Bercuti di Kuala Lumpur, nak stay kat mana ya? Ha, jom Project Travel bawa korang ke Stack Hotel, hotel paling estetik di Kuala Lumpur. Kat sini, korang boleh menginap di bilik berdekorasi moden dengan pemandangan menakjubkan KLCC. Mulakan hari korang dengan breakfast di Transit Cafe. Hidangan buffet dengan pelbagai pilihan makanan yang sedap dan menyelerakan. Hal yang wajib korang lakukan, jangan lupa untuk bergambar OOTD di staircase yang super elegan ni. Setiap sudut di sini memang insta-worthy. Jika korang merupakan peminat seni, ada banyak karya seni yang korang boleh lihat kat sini. Memang cantik dan menginspirasikan. Tak lengkap kalau korang tak ambil peluang untuk mandi di The Red Pool, kolam renang yang unik dan penuh gaya. Hari Sabtu, korang boleh join kelas yoga di Stack Studio dari pukul 8.30 pagi hingga 9.30 pagi. Untuk yang rajin bersenam, gym kat sini lengkap dengan pelbagai peralatan moden. Jadi tak payah risau skip workout walaupun tengah bercuti. Untuk makan tengah hari atau makan malam, korang boleh cuba hidangan dekat Gyuk Yoku yang terletak di rooftop. Kat sini, korang boleh cuba hidangan Wagyu Premium berserta dengan view yang cukup memukau Kuala Lumpur.